Senyuman penuh kepuasan tergambar di riak wajah pemain dan pegawai pasukan sebaik keluar dari Balai Ketibaan Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur KLIA. Trofi EFF bawah 15 dibawa penuh kebanggaan hasil kejayaan menundukkan tuan rumah Thailand 2-1 di final Jumaat lalu. Terus menanti ketibaan pemain, Timbalan Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM, Datuk Subuhan Kamal dan Setiausaha Agung Stuart Ramalingam. Persembahan mantap di Chomburi ini mahu diteruskan pada kelayakan AFC bawah 16 di Vientiane, di mana lawan yang akan ditemui nanti adalah tuan rumah Laos, pasukan pilihan Jepun dan Kemboja dalam kumpulan J. Of course, kita telah menang dua piala dekat sini, tapi still ada kelemahan-kelemahan yang harus diperbaiki sebelum qualifier. Saya rasa pemain-pemain ini kalau mereka bermain dengan lebih teratur ataupun lebih follow tactical all those thing, saya rasa kita dapat peluang bermain dengan lebih baik dari apa yang kita bermain sebelum ini. Melihatkan keserasian di antara pemain kian mantap, Ketua Pasukan Muhammad Karim Muhammad Zain tetap optimis cabaran terbaik mampu diberikan terutamanya berdepan Jepun. Pertemuan ini dianggap kesempatan terbaik menguji kemampuan dan ketahanan fizikal. Jepun. Sebab Jepun ni satu gergasi Raja Asia lah. Dan kami percaya yang tim kami ada, player yang kami ada, kami sentiasa percaya satu antara sama lain. InsyaAllah kami boleh makan Jepun. Justru tiada istilah rehat apabila mereka akan kembali dikumpulkan Rabu ini bagi meneruskan momentum persiapan. Mengikut format kejohanan, juara dari 11 kumpulan bersama 4 pasukan naib juara terbaik akan layak secara automatik ke pusingan akhir. Bagaimanapun, venue kejuaraan AFC bawah 16 2020 masih belum ditetapkan Konfederasi Bola Sepak Asia AFC.